Soalan daripada Bacuk minta Perdana Menteri menyatakan pendirian kerajaan terhadap kehadiran pendakwah terkenal Dr. Zakir Naik ke negara kita. Apakah pendirian kerajaan Malaysia terhadap bantahan kumpulan aktivis liberal tertentu dan lain-lain atas kehadiran Dr. Zakir Naik? Tidakkah ini telah menceroboh hak dan tidak menghormati perkara 3-1 Perlembagaan Negara yang meletakkan Islam sebagai agama rasmi? Apakah pihak kerajaan bercadang untuk mengambil tindakan ke atas kumpulan ini yang sebenarnya telah mencetuskan ketegangan kaum yang boleh membawa kepada konfrontasi antara agama? Ya, saya jumpa Yang Berhormat Menteri di Jabatan Perdana Menteri. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam satu Malaysia. Tuan Yang Dipertua, selaras dengan perkara 3-1 Perlembagaan Persekutuan, Islam adalah agama bagi persekutuan dan hal ehwal Islam adalah di bawah bidang kuasa negeri melalui butiran 1 senarai 2 senarai negeri jadual ke-9 Perlembagaan Persekutuan. Maka semua penceramah dan juga pihak-pihak yang berkaitan, terutama termasuk juga penceramah daripada luar negara, perlu mendapat kebenaran daripada pihak berkuasa agama negeri dan mendapat tauliah sementara daripada pejabat mufti, iaitulah pejabat mufti negeri serta pihak keselamatan sebelum sesuatu ceramah dilaksanakan. Para pendakwah yang hendak berdakwah di negara ini tidak dibenarkan mempromosikan perpecahan kaum dan tapisan keselamatan dilakukan kepada penceramah serta mereka yang terlibat. Dalam waktu yang sama, kerajaan sentiasa menggalakkan penceramah yang bersesuaian dan telah dikenal pasti mengamalkan ajaran Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sebagaimana Ahli Yang Berhormat sedia maklum, Dr. Zakir Naik merupakan seorang pendakwah yang terkenal dan mendapat tempat di seluruh dunia. Malah Malaysia pernah mengiktiraf Dr. Zakir Naik sebagai tokoh Ma'al Hijrah antarabangsa 2013 berdasarkan kepada ketokohan beliau dalam keilmuan yang dimiliki. Tokoh perbandingan agama ini sangat dihormati, mementingkan hujah-hujah ilmiah dan akademik serta fakta-fakta yang tepat dengan merujuk pada sumber asli sesuatu agama dalam setiap ceramahnya. Ceramah yang dijalankan juga langsung tidak mempromosikan perpecahan dan perbalahan. Malah setiap ceramah beliau sering dihadiri oleh tokoh-tokoh dalam kalangan bukan Islam. Kerajaan daripada masa ke semasa terus melaksanakan pendekatan berhikmah dalam memberikan penerangan dan penjelasan serta melaksanakan pemantauan dan penguatkuasaan berdasarkan akta dan undang-undang yang telah sedia ada. Sehubungan itu, kerajaan mengambil langkah-langkah penerangan yang sewajarnya kepada pihak-pihak yang mempersoalkan kehadiran penceramah ini kerana ianya telah melibatkan sensitiviti dalam kalangan masyarakat berbilang kaum dalam negara ini yang boleh menimbulkan keresahan yang boleh menjejaskan dan menggugat keharmonian beragama di dalam negara. Terima kasih.